Sepuluh tahun lagi Ni yang BFF Best friend forever Janji tau Keluar daripada jemaah kita masih kawan Janji, janji, janji Tak ada Tanyalah puan hari Sampai masanya Kita semua ada kehidupan kita masing-masing Jumpa kawan tadi kenapa yang seorang saya doakan Natasha, Sonia semua berjaya saya doakan semua berjaya tapi contoh saya bawa tadi kalau salah seorang pada kita ni tak berjaya kita akan malu bertemu dengan kawan-kawan kita nak nak pula kawan-kawan kita lebih berjaya daripada kita itu sebab kita kena belajar bila buat proses kita buat program alumni reunion bukan semua akan datang sebab tak sanggup ditanya kau buat apa sekarang nak-nak pula hidup dia struggler dalam bahasa baku, struggle susah kerja kampung ada sekali saya turun daripada pentas, satu-satu daerah saya jumpa kawan saya sama belajar sekolah dulu, saya tegur dia saya sebut nama dia, saya tak nak sebut nama dia sendiri, kau banding-bandingkan kau cari pula siapa dia saya sebut nama dia dia menangis, kau ingat aku lagi, dia kerja kampung dengan bajunya lusuh, pakai tracksuit, buruk sebab dia datang tu sebab buat kat dataran, taran nak kerja, nak ada duit sini, nak ada carrier kan? Tak ya, tak ya. Duduk seronok su duduk sini. Kalau keluar nanti, ya boleh dah tak sama. Tapi manusia macam itulah. Manusia macam itulah bila dia masuk, bila dia dapat peluang pergi sekolah tadika, dia seronok sangat. Dia tidur pun pakai beg sekolah. Tak sabar nak masuk sekolah tadika. Bila masuk sekolah tadika, kenapa aku sekolah sini? Aduh, bosan lah tu tak boleh, ni tak boleh, kena buat tu lah, kena ni lah, kena melukis, kena muana, kena beratur, tangan angkat, tangan jatuh, tangan angkat, tangan jatuh, alah ala, kecoh lah. Kan, pagi-pagi kena sikat kabut belah tepi, aduh, kan. kan. Jadi, kita dah mula dah malas pergi sekolah, lepas tu tak sabar nak masuk darjah satu. Masuk darjah satu rasa macam dah besar. Rupa rupanya masuk darjah satu, ramai lagi besar daripada kita. Sekolah tadika dulu lagi best. Ha nah, nak tu. Lepas tu sampai lah dia dah jahanam. Dia dah rasa dia besar sangat. Tak sabar nak tinggalkan sekolah rendah, nak masuk sekolah menengah. Aku nak masuk form 1. Bila masuk form 1, jadi junior balik semula. Sekolah rendah dulu lagi best. Bila masuk sekolah menengah, aku tak sabar nak tinggalkan sekolah ni. Cukup-cukup lah ke sekolah ni. Bosan lah cikgu ni. Tu salah, ni salah. Oh, lepas tu, buat kenuri. Uh, sekarang belajar, sama belajar. Kak mana? Dekat GMI. Hmm, kan dengan belagak poyo kau kan GMI JMI German Malaysian Institute oh German G tu oh ingat gadong tadi kata kan kan German belajar dekat GMI okey tapi bila kita nak sangat dapat surat tu kita rasa sonok nak sambung belajar betul kan masuk aja belajar kenapa lah aku belajar kat sini Alah, kenapa lah kena pergi kelas? Aduh, hai, kenapa lah ada siren ni? So, pergi dengan ceramah. Contoh lah kan, contoh kan. Macam penjara dah. <todoh> kan, masa tu cakap, sekolah dulu lagi best. Lepas tu tak sabar nak kerja. Kan, dah habis tu tak sabar nak kerja. Eh, bawah ni tak ada kosong lagi ke? Yang duduk kat atas tu pahal. Kau ingat aku tak tanya eh? Saja ya, suka tilah duduk, duduk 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 atas tak apa. Apa eh duduk. Jadi jadi bila nak masuk kerja pula, seronok sangat nak kerja. Ui bestnya kalau kerja kan. Tak sama nak tinggal kerja Bila dah bekerja besok kan, kenapa aku kerja? Aduh, hai. Nak nak pula mengajar. Kan? Jadi penafta. Kan? Haduh... Muka budak-budak ni... Halah... Halah... Budak ni... Alah. Alah, budak ni kerja... Boring kerja... Tunggu gaji... Dapat gaji... Dapat gaji... Senang aja, Lepas tu boring balik... Yang tu lah... Betul... Lepas tu tengok... Muka halah... Budak-budak ni... Kenapa lah aku kerja... Bila dah kerja... Bila lah nak kahwin... Bila dah kahwin... Kenapa lah aku kahwin... Baru tahu panggil jantan ni macam ni... Baru tahu orang perempuan ni yang ayu-ayu, bajet-bajet ayu tu. Bila dah sampai rumah, ya Allah. Sebuk-buk makhluk. Rambut kembang. Hmm, benak sejuk. Dekat luar bukan main lagi. Kan? Hmm, siap tiup-tiup tudung. Hmm, macam tu kan? Ada. Lepas tu bila lah nak mengandung. Bila mengandung, azabnya mengandung. Kenapalah aku mengandung? Bila lah baby ni nak keluar? Bila baby tu keluar, kenapa lah kau keluar? Hmm. Manusia macam tu lah. Bila baby tu dah keluar kan, tak sabar betul tunggu dia bercakap. Bila lah budak ni boleh bercakap? Bila bercakap, kau diam boleh tak? Salah juga. Bila lah budak ni nak berjalan? Ajar, tak teh, tak teh, tak teh. Sekali budak tu dah berlari, duduk, duduk, duduk. Masukkan budak tu duduk. Macam itulah hidup kita sebenarnya. Tapi apa yang kita kena belajar sebenarnya? Daripada apa yang saya tunjukkan tu adalah kita kena belajar menghargai apa yang kita ada. Bukan semua orang ada peluang untuk duduk dekat sini belajar macam kita. Dan kita berada dalam institusi yang antara institusi yang terbaik yang menjadi pilihan dalam market kerja kat luar sana. Kan? So, belajarlah rajin-rajin. Rajin. Janganlah kita jadi macam orang yang apa? Ha, macam orang yang disebut sebagai dalam satu pantun tu. Berburu ke padang data dapat rusa berbelang kaki. Berguru ke palangannya ibarat bunga kembang tak jadi. Apa dia? Berburu ke padang data. Mana ada orang berburu kat padang? Padang data pula tu takkan kau buta tak nampak tak ada binatang kat situ? tu? Berburu ke padang data. Orang berburu di mana? Hutan. Mana nak berburu kat padang? Berburu kat padang. Dia boleh nampak ada apa makhluk. Tak ada. Tapi nak sedapkan hati sendiri, dia kata, dapat usaha berbelang kaki. Usaha? Mana ada usaha berbelang kaki? Yang berbelang kaki itu, belalang. Kuda belang. Kan? Yang berbelang kaki itu, Belalang. Jadi dia nak sedap atas dia dapat usah berbelang kaki. Kemudian maksud pantun tu kalau berguru kepala ngajar, tak berguru betul-betul, ibarat bunga kembang tak jadi. Nak kata bunga tapi tak kembang. Agaknya batang aja kot. Eh tak, ada nampak tu macam kelopak tapi tak kembang. Tak menjadi. Macam manusia tu jadi apa? Eh, kenapa dia tu tak bekerja? Kenapa dia tu hidup menyusahkan orang? Dia tak belajar ke tu? Belajar. Sampai masuk JMI apa? Sampai JMI? Habis? Kenapa dia tak kerja-kerja? Tak tahu mungkin main-main Belajar dulu Grade pun cukup makan dia itu Sebab tak boleh Itu maksud dia Ibarat bunga kembang tak jadi So hari ini Kita kena berubah Kalau tak berubah Kita akan rebah Berubah Atau rebah Pilihan Apa maksud berubah? Maksud berubah adalah Berbeza keadaan Di antara dulu dengan sekarang Sekarang dan akan datang Perubahan itu biasanya Dalam konteks ciamah kita pada hari ini Kita nak tekankan pada aspek yang positif kalau kita tengok apa yang Nabi sebut, Nabi sebut tidak ada penghijrahan selepas fatu Makkah, Nabi kata. Tak ada penghijrahan selepas fatu Makkah yang ada cuma niat dan jihad. Yang ada cuma niat yang baik dan perjuangan untuk melaksanakan apa yang kita niatkan. Ya. Perjuangan untuk melaksanakan apa yang kita niatkan. Maknanya berubah daripada buruk kepada baik, baik kepada lebih baik, lebih baik kepada lebih-lebih baik. Kepada lebih, lebih baik. Kemudian rebah pula bermaksud tumbang. Melawan daripada tegak dan biasanya dikaitkan dengan perkara-perkara negatif maknanya berlakunya masalah-masalah setelah sesuatu perkara yang sepatutnya dicapai tidak berjaya dicapai. Jadi sekarang ni maknanya kita kena pilih nak berubah atau tumbang, gagal dalam perjuangan. Mana yang kita nak? Sudah tentu kita nak berubah, pada buruk pada baik, baik pada lebih baik, lebih baik kepada lebih-lebih baik. Dan untuk berjaya, lima perkara tak boleh dielakkan. Pertama, dia merupakan proses yang panjang. Bukan tiba-tiba saja berada menjadi sebagai pendaftar. Bukan tiba-tiba jadi pensyarah. Bukan tiba-tiba jadi guru. Bukan tiba-tiba menjadi seorang jurutera. Bukan tiba-tiba kita menjadi seorang doktor, lawyer, accountant. Tak. Semuanya proses yang panjang. Korang sendiri pun tengoklah diri korang, pelajar-pelajar sekalian. Bukan tiba-tiba masuk dalam JMI kita dah melalui proses-proses tu tadika, sekolah rendah, sekolah menengah, menengah rendah, menengah, menengah atas kita melalui proses peperiksaan-peperiksaan yang kita alami dan ada di antara kita pernah mengalami kegagalan yang sangat teruk dalam peperiksaan kita pernah teruk tetapi Tuhan bagi kita peluang untuk berada di tempat yang baik ni untuk melakar kejayaan yang baru dan pastinya yang dulu tu kita lupakan bak kata Alifah Safah semalam ibarat cek tendang cek tendang tak ada nilai Esok ibarat buku hutang Entah bayar, entahkan tidak Jangan mengharap sangat Tetapi hari ini ibarat wang tunai Maka gunakanlah ia sebaik-baiknya Tak, budak perempuan kan dia gemar salim Dia macam tu, kau salim kan? Nah. Semalam ibarat cek tendang Tak ada nilai Lupakan aja. Esok ibarat buku hutang Entah bayar, entah akan tidak. Kita tak tahu. Kejayaan yang macam mana kita akan capai. So, jangan harap sangat dulu. Siapa sangka? Saya dulu ambil diploma yang public admin. Mereka sambung degree in law. Target memang nak jadi peguam ni. Bawa KK bunuh ni. KK bunuh, KK saman malu apa semua. Memang betul. Saya pernah bergelar legal advisor. Pernah jadi lawyer. Pernah jadi peguam. Tapi sampai satu tahap, Allah rezekikan saya. Menjadi apa yang anda nampak kat depan sekarang ni. Kan? Okay datangnya disambut diiring sampai ke holding room belakang hampir-hampir saja bilik tu tak boleh buka macam tak bagi aku masuk je pintu ni katakan, rupanya pintu tu dia ada password kena hentak je, bam! baru dia boleh buka macam tu, macam tu eh? kemudian dijamu kemudian berebut ambil gambar kan grup-grup nah, berbaju merah tadi kat luar dah ambil gambar so lepas ni diharamkan baju merah tu ambil sebab dia dah ambil dulu nah, saya macam tu je siapa yang ambil gambar awal dia rugi siapa ambil gambar kemudian dia untung sebab dia akan dapat senyuman yang paling manis pada satu sahabat selepas program nah, gambar tegak RM50 marabah RM100 Ha, guru baju merah hutang. Tak adalah saja je. Tapi itu dia. Bukan tiba-tiba. Bukan tiba-tiba. Proses yang panjang. Ingat. Nak berjaya, dia ada proses. Bukan tiba-tiba. Kita hari ni boleh letak. Oh, aku nak jadi engineer. Aku nak Memang betul. tu fokus kita. Tapi engineer ni mana? Keadaan company yang macam mana? Kita dah boleh boleh duduk dekat tempat yang baik ke tak? Boleh jadi ketua ke tidak? Boleh jadi chief ke tak? Akan diberi kepercayaan untuk handle kes-kes yang besar ke tidak? Itu bergantung kepada kita. Satu, proses yang panjang. Kedua, nak berjaya, kena ada apa? Kena ada komitmen. Kena ada komitmen, pergi kelas, kena datang, jangan tak datang. Bila kelas, bila lecturer kata, kena buat assignment, buat assignment. Kena submit sebelum hari Rabu, submit sebelum hari Rabu. Kena siapkan, ikut je lecturer kita punya ragam. Dia nak macam ni, macam ni. Dia nak macam tu, macam tu. I nak you pakai font Times New Roman, font 12. 1.5 spacing buatlah ikut aja Bak kata orang pokok sena tepi sempadan anak tupai menumpang lalu bercerai nyawa dari badan barulah putus petua guru apa guru suruh buat apa suruh tinggal jangan kita buat kemudian ketiga kena fokus kena fokus dalam kelas kena fokus belajar kena fokus dengan apa yang disampaikan jangan fikir benda-benda lain gini tengah belajar macam ni kepala otak mikir episod drama malam tadi memikirkan tentang perkara-perkara yang kita nak buat sekejap lagi otak kita dalam kelas kena fokus tak faham tanya ini cek lecturer yang kena tanya dan bila lecturer tanya ha, macam tu lah kelas ada apa-apa soalan macam tu macam tu lah kelas ada apa-apa soalan koma koma darah tak jalan oksigen tak sampai ke otak macam lah kelas ada apa-apa soalan Sian. Masa daftar tu elok. Eh, Tiba-tiba dah cacat je dah. Kan? Yeah. Kalau ada yang tanya soalan kena bahan. Kelas ada soalan? Uh, puan saya ada satu soalan. Per tanya soalan siot. Kalau masalah jadi hal. <tanya> jadi hal pula kalau tanya soalan. Ada aja benar kau tak puas hati. Dan yeah. dia memang ada wakil-wakil syaitan ni rajim ni memang ada. Kalau orang tengah buka buku, eh buka buku zut. Eh, tak boleh buka buku pun tak boleh. Siap tolong tutup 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 Siap tolong tutup kan. Ha, itu kalau dia biasa tutup tu memang memang rapat dengan ketua syaitan, nama dia iblis. Ha tu tengah-tengah cakap tu. Ha, aku senang je kau. Ha. Jadi ha dia dah mula dah kan. Dia dah tunjuk kawan kau. Engkau lah engkau. Dapat dia baju nama tunjuk kawan dia. Betul. Fokus. Yang keempat kena ada kepatuhan pada peraturan dan undang-undang, kena ada disiplin. Tak ada disiplin tak boleh. Sebelum bunyi siren dah sampai. Jangan tunggu siren berbunyi, kan? Saya teringat waktu saya berceramah mengajar debat dan pidato di Universiti Pertahanan Nasional Malaysia (UPNM). Mereka ada disiplin yang lebih dahsyat pada you all, iaitu disiplin askar. Bila setiap kali siren berbunyi, saya tengah mengajar ni, siren berbunyi clear ni. Woo, clear. Tinggal saya seorang ada dewan tu. Sebab dia orang kena berkawat dekat bawah tu, kena barang kena check, kena buat spot check semua kena check. Kemudian dia masuk, Okay bang, dah settle sambung balik." Sambung balik kelas. Ha, bayangkan dia punya disiplin macam mana. Hari biasa, hari mana yang dia boleh pakai baju biasa? Kebanyakan hari kena pakai uniform. Ah, ha, macam tu sekali. You all taklah macam tu pakai baju JMI pun tak nak siap sorok-sorok pakai jaket tak nak orang nampak logo JMI apa masalah kau? bangga tau bangga plural <tuh> dengan tunjuk kan kita ni JMI pergi dekat dekat kedai mamak tadi nampak <tuh> saya saya belajar kat dia JMI macam tu kan disiplin tunjuk kalau boleh tu kat dahi tu pun pakai cap GMI ha, kan iya eh, betul Ya betul, bukan kata saya memang disiplin jaga. Dan yang kelima yang kena ada adalah keberterusan. Tak boleh hari ni rajin, besok malas, lepas tu malam-malam malas, malam, rajin balik, tak boleh. Dia mesti konsisten ataupun yang selalu disebut sebagai istiqamah. Lima-lima ni kena ada. Kalau tak ada salah satu kita tak akan berjaya. Tak ada salah satu kita tak akan berjaya. Ada orang boleh berjaya dengan cepat, tapi biasanya tak akan kekal lama biasanya dia memang melalui proses-proses tu tu sebabnya kau tengok lecturer bila marah you all perasan tak nak cerita tentang proses apa nak jadi dengan you all ni tu ayat pertama biasa digunakan bila marah kita you all ni nak jadi apa ha? dialog pertama dialog kedua you all sedar tak exam berapa hari lagi tu dua dan dialog yang paling popular yang biasa lecturer you all sebut you all tahu tak zaman air dulu tak bebas zaman dia sebab apa dia sebut zaman? Sebab proses. Sebab proses. Zaman Puan Aini dulu belajar. Zaman pensyarah-pensyarah ni dulu belajar. Berbanding dengan zaman you all belajar. Sekarang you all dah ada powerpoint. Nota lengkap. Bagi seorang satu. Tak perlu nak salin-salin. Tinggal nak jot down dia. Zaman pendaftar zaman pensyarah zaman saya kita orang pakai overhead projector OHP kadang-kadang kena dapat OHP lama tu bunyi dia kuat betul Tutup Sebab dah panas tot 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 semua potensi potostate aja. Betul. Dulu semua serba kekurangan. Tapi saya masa belajar law tu nasib saya lah dapat lecturer yang garang-garang. Kalau lecturer yang tanah tu, undang-undang tanah landlord tu macam jemalan tanah lah dia punya garang dia. Lah. Kalau yang criminal law tu memang macam penjenayah lah kita dilayan. Betul. Berdiri atas kursi pun berlaku lagi kalau tu ambil degree. Berdiri atas kursi tak boleh jawab tau. Ha. Kita dah lah tinggi duduk tepi tingkap, berdiri tak kusi dekat dengan kipas, kena tunduk sikit budak perempuan, budak lalu buat-buat lah, kalau macam tengah-tengah hmm, ngukur kipas tu ke apa kan itulah yang kita hadapi tapi sebab apa? sebab nak jadi manusia dulu mak saya, dulu mana ada camah motivasi Eh, eh, ini mana ada jemaah motivasi menyebut penceramah motivasi untuk memberi semangat kepada kita semua mana ada sekarang ni belajar gajin-gajin kita fokus fokus nak mati dah penceramah aku. aku tengok mana ada dulu penceramah tetapnya mak kita kau nak belajar belajar tak nak belajar sudah tu saya yang pertama yang kedua kau nak jadi orang kau belajar kau nak jadi orang kau belajar. Kami pun terfikir. Selamanya aku bukan orang ke apa? Rupanya maksud orang ni sejajar dengan apa Nabi Muhammad sebut khairun nas anfahum linas sebab baik manusia manusia memberi manfaat pada orang lain. Sepuluh oh. tahun lagi. Hmm, siapa nama? Ah ha, tu. Yang pakai mata tu. Ha. Ha? Sonia. Sonia. Sonia betul? Mary Sonia <coughs> Kan? Sebelah Sonia tu siapa nama? Ha. Kenapa mesti Sonia usik kau? Bawa hm, kau nak jawab? Syasha Siti No Syasha nama kau? Natasha pula Syasha pula Natasha dan Sonia Saya nak tanya Sonia 10 tahun lagi umur berapa? Ya? Yeah? 29 29 Satu pasal malam Ah Sonia asal mana? Sabah Sabah mana? Tawau Tempat yang paling Islam sekali Tawau <laughs> Sebelah Sebelah kanan Apa ni? Natasha asal mana? Ya? Yeah? Syah Alam, section berapa? U10. Okey. Satu hari tu tak macam mana pergi pasar malam terserempak. Ya Allah, Syasha. Lama tak jumpa kau. Eh, Syasha. Syasha kau buat apa sekarang? Alah kau ni kan, jumpa tanya tu aje. Kan, ha, Sonia kau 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 kerja mana? Kau kerja mana? Sonia pun cakap, Ambilah lah sekarang ni aku jadi engineer, senior engineer dekat syarikat ni, ni, ni. Oh ya ke? Kau buat apa sekarang? Tak, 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 tak apalah. Aku dah hal eh, ni. Nanti kita jumpa kan ya, balik. Sepuluh tahun lagi, you all keluar. Satu soalan yang paling susah nak jawab. Kau buat apa sekarang? Kau buat apa sekarang? Itu soalannya. Korang main-main hari ni. Soalan tu susah nak jawab sepuluh tahun lagi. Sepuluh tahun lagi Ni yang BFF Best friend forever Janji tau Keluar daripada jemaah kita masih kawan Janji, janji, janji Tak ada Tanyalah Puan hari Sampai masanya Kita semua ada kehidupan kita masing-masing Jumpa kawan tadi kenapa yang seorang saya doakan Natasha, Sonia semua berjaya saya doakan semua berjaya tapi contoh saya bawa tadi kalau salah seorang pada kita ni tak berjaya kita akan malu bertemu dengan kawan-kawan kita nak-nak pula kawan-kawan kita lebih berjaya daripada kita itu sebab kita kena belajar bila buat proses kita buat program alumni reunion bukan semua akan datang sebab tak sanggup ditanya kau buat apa sekarang nak-nak pula hidup dia struggler dalam bahasa Baku. Struggle. Susah kerja kampung. Ada sekali saya turun daripada Pentas. Satu-satu daerah saya jumpa kawan saya. Sama belajar sekolah dulu. Saya tegur dia. Saya sebut nama dia. Saya tak nak sebut nama kesini. Kau banding-banding Kau cari pula siapa dia. Saya sebut nama dia. Dia menangis. Kau ingat aku lagi. Dia kerja kampung dengan bajunya lusuh. Pakai tracksuit buruk. Sebab dia datang tu sebab buat kat dataran ramai dah waktu malam tu. Kau ingat aku lagi dia. Dia peluk saya, dia peluk saya, saya pun peluk dia, dia menangislah. Kenapa pula engkau ni? Saya memang jenis ingat. Ingat orang. Saya ingat nak dah sebut nama puan Aini ni, saya akan, sebut nama dia insyaAllah Masuk JMI, Aini puan Aini tu lagi. Ha ya. tadi. Kan? Betul. Saya jenis cepat ingat. Kemudian bila saya sebut macam tu, Sahabat saya ni tadi dia pusing sambil lap air mata dia cakap dengan anak dia sekarang percayakan Samson Debat ni kawan ayah. Nah, kita mungkin gelak tapi itulah yang berlaku pada orang yang bila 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 fikir tak nak belajar betul-betul. Dia pesan kat saya. So kalau kau pergi ceramah kat luar, kau pergi kolej, kau pergi universiti, kau pergi sekolah, kau tolong pesan kat dia orang belajarlah, jangan jadi macam aku. Dia pesan kita hari ni memang kita tak rasa apa kita boleh gelak sama-sama jangan risau kita boleh nangis eh sabar-sabar kau sabarlah banyak Eh, kau sabar-sabar banyak aku rasa ciri ni tak suka dengan aku semua aku buat semua salah Aku tengok kata aku. aku buat sama jawapan dengan kau tapi kenapa aku ni tak betul kawan yang baik kau sabarlah kalau yang yang syaitan rajim tadi aku memang dah agak dia tak suka dengan kau <Gül�> <cukuh> hmm. <cukuh> kan macam kan tapi percaya cakap saya, bila result kita keluar besok, kita dapat 2.5. Baik kau berhenti sekarang. Kalau result kau setakat 2.5, 2.6, 2.7, tak sampai 3.2, kau berhenti jelah. Tak payah belanjakan JMI ni. Menghabiskan boreh. Ya. Kenapa standard kau nak habiskan yuran sampai beribu-ribu nak masuk sini, bayar duit khas asrama lagi? Mata darah makan apa benda kau buat Belajar apa macam tu Kalau kau 2.5 jadi zat kau Oh pak Terasa terhina nak orang yang tu Tapi itulah yang berlaku pada saya Saya belajar dulu Ambil diploma public admin Pak Satu subjek tu demam Pak Fail Business math Fail Masa tu result point saya berapa Result point saya berapa Pointer saya, diploma Pak Pak 2.62. Tuan dan Itu bukan belajar mak saudara saya. Mak saudara saya yang jaga ofis, yang bantu saya dekat ofis sekarang, dia memang hebatlah. Dia dulu dean list. Tak ada satu semester pun dia tak dapat anugerah dekan. Dia sound saya. Kau kalau dapat 2.6 kau tak belajar, itu bodoh namanya. Hmm. Lepas tu, apa saya buat? Masuk semester 2, saya drop 2 paper. Sebab nak naikkan pointer saya. Saya drop paper ni, saya drop paper ni, bawa paper ni. Paper saya tak banyak berbanding orang lain. Naik 2.77. Dan. 2.77 pun kena maki lagi. Benda kau, 2.77 ni. Eh, belajar lah, belajar. Aku belajar dah. Saya drop lagi satu paper. Alhamdulillah result saya naik lagi 2.97 Saya berhutang 3 paper Tapi bila saya masuk semester 4 Sampai bila aku nak drop paper Sampai tua aku tak boleh belajar Masa diploma So saya nekat Saya carry semua paper tu Orang lain ambil 7 paper 6 paper Saya ambil 10 paper Waktu saya Part 4 Macam ambil SPM orang dah habis balik balik-balik apa balik cuti saya ada paper lagi tak settle 10 paper waktu saya ambil 10 paper result saya keluar 3.58 nak bagi tahu dekat kita semua tak bukan saya nak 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 cerita pasal nak bagi tahu bila kita nak buat satu benda tu mau macam ha boleh pun maknanya Bawa boleh pun kau apa masalah kau maknanya kau ni taklah bodoh tahu ah mak mak cik saya sebab dia memang belajar kan dia memang belah pernah mengalaminya sebenarnya kita ni tengok tak kakak apa ni nik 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 normaliha eh ke ni amalina yang yang dapat 21A tu SPM amalina eh 21A 20A1 1A2 SPM apa beza dengan kau orang terkeluar-keluar kotak daripada tudung tu pegang pergi kelas huuu penat betul belajar hari ni ya Allah yang ni dah panas dah otak ni sekejap sekejap je hmm, tak ada sama je maknanya yang membezakan kita dengan orang lain adalah usaha usaha tu maksud apa? tengoklah kalau dah kau tahu kau bangang subjek ni, kenapa kau biarkan? tanyalah orang yang pandai ajar, kawan-kawan ada yang pandai tak subjek tu? ada subjek kita lemah, saya nak tanya ada tak kawan kita yang pandai subjek tu? tanyalah dia Malu bertanya sesat barat. Sesat jalan kau boleh buka maps. Kena belajar, kena belajar. Ini pesan saya ni. Belajar. Cantik teluk pantainya landai, tambat perahu tepi Kuala. Biarlah buruk kain yang dipakai asalkan penuh ilmu di dada. Belajar. Kita ni pelajar GMI. Apa kelas 2.5? Apa kelas 2.7? 3.0. Ha, bila naik atas pentas Convocation Naik atas pentas Keluar dekat skrin tu Muka engkau Tengah berdiri ni Bila naik dekat sudut tu Muka tu dah capture dah keluar Zap. Yang 3.5 and above Zap 3 bintang 3.5 grad, 2 bintang 3 pointer, 1 bintang dekat tepi muka dia kau naik atas pentas 1 bintang pun tak ada mesti sia kau buang masa 3 tahun duduk kat sini keluar eh, muka kau kat atas tu tapi tak ada bintang mak kita yang tak faham, dia kata lah mak jenis yang tak faham, kenapa nak kita tak ada bintang lah? apa kau nak jawab Memang saya bodoh mak Nak jawab macam tu Dulu saya main main mak Nak jawab macam tu ha. At least biar ada bintang Tak tahulah kalau kat JMI tak buat macam tu Buat juga kan Keluar nama dia Dia bila kita naik ataupun pentas bila convocation Kalau 3.5 3.2 Bawah 3 Semua ada logo dia Bintang dia tu kat tepi muka kita tu Bila naik ataupun pentas. Ya yeah. Dan saat yang paling menggembirakan bila naik atas pentas menuju kepada Chancellor ni nak bagikan scroll ijazah diploma kita, kita sambil tu kita tinjau bawah kita nampak ayah kita. So apa agaknya hadiah yang nak kita pulang kepada mak ayah kita sudah tentu kejayaan kita belajar hari ini. Bila kita berjaya, mak ayah kita release dia tak terasa pun dia bayar selama ni untuk yuran kita tak terasa pun sebab anaknya telah gantikannya dengan kejayaan penting dan untuk itu nak berjaya ada beberapa perkara yang perlu kita lakukan supaya kita tidak rebah kalau nak berubah pertama kena jujur tak faham tanya jangan buat-buat faham faham kelas Kelas ada soalan yang seorang tu, koma. Kelas ada soalan yang seorang tu pandang orang lain. Soalan-soalan tak tuju kat dia. Yang ketiga, kelas ada soalan kemah barang. Dah habis, dah, dah habis, dah habis. Kemah, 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 dah habis, dah habis, dah habis. So, jujur. Tak faham, buat cara tak faham. Puan, saya tak faham puan. Atau, jumpa personally dekat bilik pensyarah. Puan, saya hmm. saya tak faham buat. Pensyarah pun cakap, tak apa, tenang, tenang. Saya faham, tak apa. Nanti saya bantu. Yang mana satu kamu tak faham? Semuanya. <laughs> Kalau kau jawab semuanya, meraung pensyarah kau tahu. Apa yang kau buat dalam kelah aku ni selama ni? Kenapa tak tanya? Kau jamakkan setahun ni pahal. Satu semester punya tak faham kau jamakkan sekali. Pening pensyarah Pening pensyarah tahu. Jangan macam tu. Tu yang pertama. Yang kedua. Amanah. Jaga amanah. Belajar dekat sini. Saya nak tanya. Tu yang tudung merah tu. Murna. Siapa nama? Syasha juga nama kau. Nama pun apa? Putih no Syasha. Okey. Syasha. Kau tak boleh pakai nama Syasha lah. Kau Natasha Tasha. Okeylah, lah, cakap tinggal lah. Okey, Syasha, nak tanya, ada tak mak pesan? Mak ada lagi? Mak ada tak mak pesan nak keluar? Dia panggil apa? Along, adik, Angak Adik, adik, pergi GMI nanti, tolong cari menantu yang elok-elok untuk mak tau. Ada tak mak pesan yang tu? Ada tak? Tak ada. Mak pesan apa? Belajar elok-elok. Aduh, tak ada eh. Tu, yang lelaki tu. Aku risau lah. kau ni pencarah ke student? Ah, yang pakai emas di tepi sekali. Ha. Tu bersyarah ke student? Student. Student. Saya nak tanya, ada tak pesan mak ayah pesan nanti cari perempuan yang elok-elok, tak tinggal semayang, buat balik jadi menantu mak. Ada pesan? Oh tak ada. Apa mak ayah pesan? Belajar elok-elok juga. Siapa nama? Am ah, ha? Ah? Ame. Hafiz. Hafiz. Ha, Hafiz. Hafiz pun mak ayah dia pesan, suruh belajar elok-elok. Tahu tak bila pesan suruh belajar elok-elok tu apa dia? Maksudnya? maksudnya amanah. Suruh belajar. Belajar elok-elok tu maknanya jaga perangai sekali. Jaga akhlak. Nampak? Makan sirih berpinang tidak, pinang ada di kota Melaka. Makan sirih mengenyang tidak, tagah dek budi dengan bahasa. Jaga tata laku perangai kita dekat sini. Jaga. Dekat sana suruh belanja, belanja. Bukan suruh cari menantu, bukan suruh cinta. Yang kau kapal-kapal dekat sini pahal. Ha. Masih prof dan sibuk-sibuk datang prof Profesor Dr. Azmi, masih ni. Yang kapal-kapal lah pahal. Belum hari ni I belanja you minum. Ayu Hi nak muntah Belanja pakai duit apa? Belanja pakai duit mak ayah bagi Belanja pakai duit PT-PTN Duit PT-PTN patut guna untuk belajar Kenapa kau guna? Untuk couple Kenapa? Tak amanah Pecah amanah hukumnya apa? Dosa Mengalir dalam tubuh badan Buat dosa, belanja girlfriend makan Pakai duit yang tak sepatutnya Belanja boyfriend makan Untuk yang bukan mahram kau belanja dia makan Sedangkan dia pun dapat peruntukan pada mak ayah Kau apa masalah kau Lepas tu kau bagi dia makan Bila mengalir benda-benda haram ni masuk dalam perut Macam mana ilmu nak masuk dalam kepala tu Sebab melantun bodohnya Nah, menambah saya cakap tu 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 sebab kena belajar ...bukan suruh buat benda lain. Betul tak? Bukan hmm, main lagi. Kenapa awak tak pakai baju sama? Kan nak nyanyi pakai baju sama. <laughs> Kalau mak kau dengar... Murr, ...pijak, jangan tahulah. Tidak usah, tidak usah. Nanti besok kita dah belajar... ...kita dah berjaya grad... Dah dapat kerja yang elok Masa tu yes Siapa nak kahwin dengan aku beratur sekarang Macam tu Faham Beraturlah orang ni Okay okay okay, okay. Ni kau macam mana boleh fikir boleh beratur sini kau keluar Siap halau Kejar cita-cita dulu Bahagiakan parents kita dulu Bukan dekat sini Semuanya tak berpijak di bumi yang nyata. Tak usah lah. Nanti kau tengok lah. Dah kahwin besok kau tengok. Macam saya dulu cakap dengan wife saya. Yang besok kita dah kahwin. Kita dah ada anak Kemudian Kita sambung belajar. Okey? Alhamdulillah. Sampai sekarang tak sambung belajar. Semasing ada degree aja. Ha, ya yeah, Itu sebab nak sambung, sambung. Buat. Belajar betul-betul. Eh, jaga amanah kedua ingat eh pesan ni jaga amanah ketiga jaga hubungan satu dengan yang lain maksudnya support kawan-kawan yang lemah bantu dia supaya berjaya sama macam kita tolong kawan-kawan jangan saling jatuh menjatuhkan nampak rizak kawan pergi jatuh kita seronok ah, ah, fail apa perasaan kau bila dah fail jangan macam tu bantu kawan-kawan kita sebab kita nak berjaya sama-sama itu baru dia semangat setia kawan jangan tamak jangan sombong Jangan dengki, buang perasaan tu. Jangan tamak eh, jangan tamak. Jangan sombong, nak belagak dengan apa? Oh, mak ayah ai ay kaya, mak ayah kau kaya bukan kau. Kan? Kita mak saya mak ayah saya miskin, tak apalah. Tu sebab aku belajar ni. Aku berniat nak ubah nasib keluarga aku. Tu sebab belajar dekat sini. Kenapa tak, tak belajar dekat luar? Mak ayah saya nak yang terbaik, tu mak ayah saya hantar sini. Sanggup keluarkan duit. Mak ayah kita bukan senang tau nak dapatkan duit. Nak bagi kita. Dan kalau kita main-main. tu sebab saya kata. Kalau kau dapat result sekat 2.5 sampai 2.9 tu. Berhenti je lah. Tak payah belajar. Saya dapat 2.62. Dapat 2.77. Makcik boleh cakap. Kau ni belajar apa ni? Bodoh sangat kenapa? Makcik saya bantai saya. Aku kata orang tu 2.3 pula. 2.2. Aku juga yang bodoh ni. 2.2.6.2.7.7 tu bodoh lagi. Sebenarnya boleh. Boleh. Dengan syarat fokus. Macam saya kata tadi. Fokus. Komitmen. Belajar. InsyaAllah kita akan berjaya. Kemudian jangan dengki. Sorok buku kawan. Tipu ni. Sorok comeback kawan kita. Kenakan kawan. Tak usah. Jangan. Dengki bahasa Melayu. Bahasa Arabnya hasad. Punya teruk di Malaysia ni. Dua-dua pakai hasad dengki dua-dua pakai jangan dengki-dengki seterusnya apa? seterusnya percaya pada hikmah aku ni belajar rajin-rajin aku dapat apa yang dulu itulah masalah saya saya belajar diploma yang public admin di UITM di London dan Lugajah Melaka lendu-lendu kan saya belajar diploma 3 tahun saya ambil degree in law di UITM di Shah Alam saya belajar sampai 4 tahun campur semua So total-total dah tujuh tahun. Tahun arwah nenek saya kata apa? Han tak merasa tak tidak aku duit engkau ni belajar, belajar. Dia, dia, marah. Orang tua tua dulu macam tu. Tak kahwin tak tidak engkau ni. Dia kata. Ayat. Kita ni tertekan ni. Kawan-kawan ada yang dah sama belajar. Eh ada-ada yang nak kerja. Dia tak belajar pun. Dia sudah kerja, dah pegang duit. Rupa-rupanya ada hikmah. Tuhan nak bagi lebih baik untuk kita. Kalau kita sabar belajar. Betul. Orang yang datang majlis ilmu. Kan? Nabi kata barang siapa yang mengikuti jalan-jalan ke majlis ilmu maka Allah akan anugerahkan kepadanya jalan-jalan ke syurga. Ni kan pula you all yang hari-hari pergi kelas majlis ilmu. Ha. Jangan lupa hashtag pergi syurga balik hari. Ya yeah, betul. Saya dulu fikir, lepas sama yang cakap, engkau ni tak tahu lah, tak berasa tak tidak, wan ni, wan, orang negeri sembilan nenek ni, wan. Maksud tak tidak aku duit kau ni, belajar, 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 belajar. So, nenek belah mak saya, okey. Belajar, jangan tak belajar. Nenek seorang lagi, kan. Sambung belajar. belajar, belajar, belajar selagi boleh. Dan saya paling tak sangka, saya tak sempat habis final exam degree, saya dah ditawarkan kerja. Sebagai pegawai pendakwa, bawa kes-kes mahkamah untuk satu agensi. Bayangkan. Lepas tu kebetulan pula saya ada lampiran saya, attachment saya, sijil debat dengan pidato saya. Ha lagi advantage lah. Kan. Yeah. So bukan saja-saja nama Samsul debat itu diberikan. Jangan sesiapa mempertikaikannya lagi. Ada orang tulis kat dalam dekat dalam media sosial, ah cakap seorang-seorang beranilah, cuba lawan aku tengok berani dia. Dia tak tahu Samsul debat dalam Royal Debate tu top rank best speaker Malaysia berapa tahun. Salah satu gelanggang ni dekat ni. Ni yang dekat pusat latihan EPF ni pernah dia buat satu debat dulu dekat sana. Itu ber berlawan dekat sana. Pernah. Tu buat saya kata kan. Sebenarnya bila kita nak kita boleh. Usahalah. Percaya pada hikmah. Aku belajar kajian-kajian ni kenapa aku belajar ni? Asy-syi so belajar, asy-syi so belajar, lecturer so belajar, mak ayah so belajar, semua so belajar. Eh penatlah percaya ada hikmah dia keluar besok begitu tu patutlah aku belajar dulu saya cakap tu... patutlah aku belajar dulu kalau aku tak belajar mana aku duduk sekarang kau orang keluar keluar je dekat bangi ni kan dalam perjalanan nak pergi ke ke bandar bangi tu ke bandar baru bangi nak pergi ke KL ke tengok dalam perjalanan tu nampak tak rumah taman-taman perumahan baru naik kau tengok harga dia berapa hanya dia punya hanya tu tak tahan tu. Hanya 800 ribu. Hanya 700 ribu. Ha. Early bird. Ha. Ada. Burung yang paling cepat sekali. Early bird. 799 ha. dia kata. Aku rasa penyodoh bilangan dia dah salah. Hanya. <laughs> hanya 800 ribu tu macam hanya 8 ringgit aja. Tanyalah Puan Aini, tanyalah kita punya Prof Profesor Dr Azmi kita. Komitmen bulanan dia berapa? Bayar kereta berapa biji? Bayar rumah bungalow. Banglo banglo. Berapa bayar? Kalau setakat ribu sebulan komitmen tu biasa. Tanya pencara-pencara, tanya yang tu, Laki bini kerja bayar macam mana komitmen kereta rumah macam-macam anak-anak belajar salah seorang tu JMI semua kena bayar tapi kalau you all tak belajar, you all gagal ni rebah dalam hidup. You all kerja biasa-biasa, ibarat bunga kembang tak jadi yang kita cerita tadi. Anak-anak, bah bah, ingat nak sambung belajar kat JMI lah. Bayar yuran berapa tu? Bayar yuran uh, uh, lebih kurang lah, lebih kurang uh, Dekat dekat 4000 lebih lah. Apa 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 apa? Bapa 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 tak, tak payah belanja, aku pergi kerja. Sebab apa? Tak mampu. Kita akan cakap ke anak kita macam tu. Dah, tak payah, tak payah. Kau pergi kerja je. Eh, tak payah, tak payah. Buat apa belajar sekarang? Semua-semua tak elok. Yang sebenarnya kita nak menyembunyikan kegagalan dalam kehidupan kita, kita terus kita lepaskan pada anak-anak kita. Bukan saya tuduh mak ayah mak, you all semua tak. Ni kita ni, kita yang akan datang. Kita nak macam mana? saya cakap dengan Puan Aini tadi Sabtu ni saya akan berangkat ke Umrah saya pernah bawa family saya 15 orang kali ni pergi family saya yang ikut saya 45 orang pergi Umrah matalamat matalamat kami yang matlamat apa? matlamat kami matlamat kami adik-beradik saya dengan adik-beradik saya nak happy kan mak je. mak cakap mak mak ingat nak pergi ke Boja ni ha, ah, dengan kawan-kawan mak berapa mak nak ni? Ya, nampaklah sibuk si lebih bayar yuran tiket apa semua okay nanti bagi duit tak mainan nak beli mak nak beli apa nak beli petai sebesar mana mak nak hmm. mak order lah nanti bagi tahu berapa harga anak-anak semua macam tu cakap dengan mak tak ada lah mak pakai mana yang ada nak dengar cakap tu dengan mak saya ni yang paling saya tekilan sekali nak cerita dengan semua tekilan macam mana tekilan bila saya dengan adik-beradik semua dah lepas berjaya ada karir masing-masing lepas belajar semua settle Alhamdulillah Syamsul Amri ni diploma dengan degree Alhamdulillah Syamsul Fazli Alhamdulillah dia berjaya dah bisnes dia sekarang ni bisnes catering dia nombor tiga Syamsul Hafiz selesai dia dulu engineering dekat UITM Arau Perlis kemudian dia dah buka company besar dia sekarang ni Alhamdulillah dia buat kontrak Alhamdulillah adik saya Syamsul, Faz Syamsul Hafizi dengan Syamira Hafiza kembar lelaki perempuan yang Syamira tu dalam bidang nursing lepas tu Syamsul Hafizi tu bidang chef kulineri semua dah berjaya. Tapi yang paling terkilan adalah tak sempat arwah abah kami tengok kami dah berjaya. Itu sebab you all ada mak ayah. Jangan kecewakan mereka. Saya dah terasa diploma Alhamdulillah. Ayah saya sempat tengok saya. diploma. Tu yang saya cerita tu. Dia orang kat bawah nampak. Dia ayah saya pernah tengok saya jadi champion pidato kebangsaan dulu. Dia bawa balik naik motor dia, motosikal balik, bawa piala pusingan tu. Bangga bawa balik kampung naik motor. Ha? tapi tak sempat tengok dia jadi samsu debat tak sempat tengok tak sempat tengok anak keluar TV tak sempat so you all selagi ada ruang dan peluang bahagiakan parents bahagiakanlah dengan cara bagi result yang terbaik bukan minta bawa balik menantu pernah cakap tadi kan so couple kat sini bukan main lagi lautan api sanggup kerenangi berjalan lah Ayat power konon Lautan api sanggup konon nangis Minum air kopi open oh, bertiup Cerita hmm, Tak payah mengada Betul saya cakap ni Saya kata kan Satu benda yang paling kami kira-kira tu Dan tahu tak Waktu belajar dulu Saya dengan adik-beradik saya macam mana Saya waktu belajar Masa sekolah dulu Pukul 5 pagi dah kena bangun Bukannya bangun siap pergi sekolah Bangun kena tolong mak Settlekan kuih ni Kuih donat tu Golek-golekkan kat gula tu Lepas tu kena tolong bulat bulatkan kuih lopes tu. So, Golek-golek kan, kelapa tu sebab saya inteliti sikit buat makanan. Mana kuih yang saya sengit ni saya tak suka. Ha. Kena bungkus nasi lemak dan sebagainya. Tahu tak apa saya cakap kat diri saya. Wallahi inilah hayat dalam hati saya. Kenapa lah aku lahir dalam keluarga ni? Saya pernah cakap macam tu. Kenapa aku lahir dalam keluarga ni? Dua bulan lepas, tak macam mana minum pagi kat rumah mak kami lima beradik ada saya cakap dengan adik saya tahu tak baru-baru ni balung ada ceramah balung cakap lah kan pagi-pagi dulu kita bangun kena, pagi, kena bangun buat kuih apa semua kan kena tolong mak setelkan kuih bagi sejuk lah depan kipas tu dengan tak berbaju kita golek-golekkan kuih tu ingat lah, tak? Ingat, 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 balung ingat tu tak balung cakap apa? balung cakap balung cakap kenapa lah aku lahir dalam keluarga ni? tu lah balung cakap dekat dia orang balung kita orang pun cakap macam tu dia kata sebab lepas saya keluar dari sekolah dia orang mula cambung kerja tu dan akhirnya bila kami dah dewasa ni masing-masing dah ada kerjaya semua masing-masing dah ada family dan sebagainya. Baru kita orang sedar. Rupanya mak ni suruh kita ni rasa apa erti susah supaya kita faham nikmat senang. Itu itu tujuannya. Percaya pada hikmah. Belajar ni, kau belajar sesungguhnya bukan sia-sia. Ada benda baik Tuhan nak bagi kat kita jadi senior engineer gaji kurang-kurang 16-17 ribu ada macam tu senior engineer huh, masuk masa tu pergi mesin ATM sekarang kau pergi mesin ATM nak cucuk duit macam mana kau ajak kawan kau kan peluk ni tak nak orang belakang nampak balance tinggal berapa besok kau orang kerja kau macam ni kau cucuk macam ni jauh dan siap boleh tanya. Weh, hey, kau tolong tengok balance tinggal berapa? Punya belaga kan. Tak, saya nak beritahu kita tak adalah sampai. Cucu-cucu ni tutup kan. Oh, orang belakang ni nampak tak? Alah. Lepas tu Zab, balance tidak mencukupi. Bodoh macam ATM ni. tu sebab suruh belajar. Belajar. Masa kalau gaji RM15,000 sebulan, 13 ribu sebulan nak buat apa kanya eh Sonia eh 15,000 per month agaknya lah tahu tak pada orang KL sekarang ni pada orang bandar baru bangi 15 ribu tu kategori miskin lah sekarang ni tahu barulah betul kau nak pedicure, manicure nak pakai bag coach bag LV. Baru betul nak pakai pakaian yang hebat-hebat Samsul debat pakai pakaian simple-simple je simple kan? ha, Tapi kereta dia uh, Azia Azia <laughs> saya tak bawa hari ni Azia saya memang special edition Bayangkan eh, saya memang sayang Azia saya tu Dia punya cat pun dah tukar crystal white Leather seat siap reverse camera <laughs> Amen. Yeah, Nampak kereta kecil pun ada reverse camera. Ha. Budak Pro ataupun tu pun tegur. Pergi mana Ustaz? Baru minggu lepas servis, minggu ni servis sahaja dah. Pergi mana Ustaz? Mileage dia dah cecah 360,000 ribu kilometer. Ha. Kereta tu kalau pasang sayap terbang kat airport tu. Tapi kereta memang. Saya sayang betul kereta. Sekejap beli kereta. Sekejap beli kereta. Ha. Ya, saya suka. Adik saya yang Samsul Hafiz tu oh, dia minat bola kan dulu kan. Kita orang memang suka lah tapi saya dulu lepas hinja tak adalah. Saya dulu last takro lah sukan utama saya masa ITM dulu. Adik saya dulu gemar main bola. Dia punya dia boleh ada dekat rumah dia sekarang satu almari besar tu kasut dengan boot futsal dengan kasut ni, boot boot bola sepak je. Cantik dah habis main dia gosok, dia kilatkan balik, cuci, buang, kotor dia susun. Itulah kami ni. Beli balik benda yang kita orang dulu tak dapat beli. Sekarang ni, you all nak main-main sekarang kan? Nak main jap, main game jap ni kan? Kalaulah main game tu zikir, dah ramai jadi wali dah dekat JMI. Alhamdulillah sekarang boleh tak main game? Boleh. Boleh. Nak tengok TV, nak tengok movie sampai ke surga, sampai pengsan. Tengok, kau nak masuk dalam TV tu, masuk. Ha, tengok, puas hati. Pergi. Saya sekarang dah ada, orang kat rumah saya ada dah satu bilik khas, bilik movie. Bilik tu siap kedap bunyi. Sound system, siap dengan CD player. Siapkan DVD player. Kan dulu kan ada DVD. Saya tak buang. Simpan lagi DVD player collection saya. Movie-movie yang saya suka tu. Saya simpan. Masih ada. Bilik tu dengan sound system yang power. Siapkan PS5. Tapi tak sempat main. Sebab ceramah aja kerja Bila masuk dalam bilik tu kan. Baru nak main. tengah pegang konsol. Tidur. Sampai pagi. Betul. Tapi kita boleh capai apa kita nak. Percaya pada hikmah. Tanam tabu di topi rumah. Cabut ubi sampai ke akar. Kalau hidup percaya pada hikmah. Selaut garam terasa tawa. InsyaAllah kita akan capai apa yang kita nak. Seterusnya. Bertanggungjawab dengan apa juga yang kita buat. Kenapa tak siap assignment ni? Puan memang salah saya. Puan minta maaf. Puan saya memang terlupa. Mengaku saja. Kenapa tak siap? Tuan Mak Puan, saya memang tak tahu. Ini sebab dia. Dia yang ambil buku saya. Gemar menyalahkan orang. Kenapa tak siap ni? Tuan Mak Puan, saya tak tahu pun. Tak ada siapa pun beritahu saya. Oh, maknanya salah lecturer. Tuan tak tak. Ni dia orang tahu dia tak beritahu saya Puan. Saya minta maaf Puan. Tak nak mengaku salah. Semua salahkan orang. Macam cerita bangau, oh bangau. Kenapa bangau kurus? Kenapa bangau kurus? Ikan tak timbul. Lelaki, kenapa ikan tak timbul? Rumput panjang. Kenapa rumput panjang? Kebau lembu tak makan. Kenapa kebau lembu tak makan? Perut sakit. Kenapa perut sakit? Makan ha? nasi mentah. Kenapa nasi mentah? Kayu api basah. Kenapa kayu api basah? Hujan turun. Kenapa hujan turun lagi? Kata panggil. Kenapa kata panggil? Apa dia? Ular nak makan. Okey. Jadi Profesor Dr Azmi hm, lah kerana mereka hafal lagi lagu tu. <todak> Aku saja terkekerut muka lepas ni apa lepas ni apa orang lepas ni apa tau. kau. Kau belajar punya sophisticated kau belajar engineering kau boleh cakap hujan turun sebab kata panggil. <todak> Aduh hai. Betul lah tu sebab lagu tu kan tapi sebenarnya lagu tu nak mengajar kita jangan menyalahkan orang tapi dalam banyak-banyak binatang tu, binatang yang paling bertanggungjawab adalah ular bila tanya ular, kenapa kau nak makan kata? ular menjawab sambil merenung tepat pada mata yang bertanya memang makanan aku memang makanan aku memang makanan aku dan rakaman di hujungnya telah dipadam oleh Jabatan Hakim Negara. So what? Yes, saya tanya lagi kenapa? Orang tu tak boleh jawab dah. Sebab bila kita jawab lepas ni. Kenapa tak siap kerja ni hey, Syasha? Kenapa tak siap kerja Syasha? Puan, ni memang salah saya, hukum saya. Hmm. Pak bertanggungjawab. Terperanjat lecturer tu. Alamak, mengaku pula dia. Kamu ni, puan. So, kenapa? Jangan salahkan dia, puan saya yang ambil buku dia. Kamu ni pun, puan seorang lagi kenapa? Kenapa? Jangan salah mereka. Saya yang hasut mereka. Bergebot-gebot melaku saya. Tak apa tak apa tak apa tak apa tak apa. Saya tanya aja. Kenapa risau kau? Ayah hisap. Kenapa belajar JMI? Mak suruh salahkan orang. Kenapa nak belajar JMI ni? Memang pilihan hati saya dan saya berazam untuk berjaya di sini. Macam tu jawapannya. Jaga maruah, rezak pesa mesti power. Bawa bakul berisi limau, sangat borek payah nak jenjing. Biar mati di baham harimau daripada mati digigit anjing. Faham? Biar dia maruah jaga, mati kena baham harimau steady lah. Dapat 3.2, 3.3, at least kau belajar engineering JMI. At least. Bawa betul. Berapa point? 2.5. Benda belajar macam tu kalau dapat 3.5 and above, yes. Dengan dabik dada. Saya belajarkan JMI, saya dapat 3.5, 3.62, 3.8. Saya tak tahu lah, saya dah check. Saya tak perasan kalau ada selain per A dalam result saya. Ha, macam tu cakap. Eh. Ini semua salahkan orang. Semua salahkan orang. Bertanggungjawab. Kenapa tak siap kerja? Dia ambil buku saya pun. Kenapa kamu ambil buku dia? Dah dia bagi. Yang kau pakai kenapa? Dia minta lah ilah Allah pening pula. Jangan gemar menyalahkan orang. Okay. Seterusnya apa? Respon yang positif. Bila lecturer kata, okay, kelas tolong buat ni, assignment ni, tolong buat dalam dalam ni, dalam tutorial 1 dengan sampai tutorial 5. Walau puan banyak ni, <toshoan> kita ni tak sempat lah. Eh, eh, nak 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 mati lah. Tolong buat kan, eh, modul ni daripada modul 1 ni sampai modul 5, saya nak you all submit sebelum tengah malam ni. Puan, kenapa lima je? Eh, please lah Puan. Jangan ada estimate kita orang boleh tak? At least seven Puan. Lepas kau tengok kawan tu kena bunuh kat kawan, kawan lain. kan? <tuk> eh? Selanjutnya apa? Ikhlas. Belajar dengan ikhlas. Serah pada Allah untuk bagi yang terbaik untuk kita. Ikhlas. Ikhlas, mudah-mudahan Tuhan bagi yang terbaik, bahagia kemak mak ayah kita, tu yang kita nak. Seterusnya apa kena ada? kita kena cepat. Jangan lambat, lambat kita akan ketinggalan. Mana subjek yang terlepas, cover balik semula. Kedua, jangan ponteng kelas. Ada kelas. Jangan ponteng. Setiap kelas itu penting, mustahak. Hari ini saja terpaksa batal kelas. Sebab nak jumpa Samsul Debat. Tak apalah. Pagi ini. Lepas ni jangan batal kelas lagi. Faham? Faham? Faham. jangan ambil ringan. Pesa ni kejar betul-betul daripada awal. Macam saya kata tadi, jangan kita risaukan tentang yang semalam. Jangan risau. Semalam tu dah sudah, lupakan. Dulu kita pernah fail, kita pernah teruk, cukup. Empat ni kita dapat result yang terbaik. Buat. Saya dulu pun cakap, boleh kaku, aku, boleh kaku. aku. Sampai satu tahap saya belajar masa diploma dulu lepas saya sampai di English tu. Saya boleh ulang balik notes yang lecturer bagi tu, bab 1 sampai bab 10. Saya boleh tulis balik sebijik-sebijik tanpa tertinggal satu perkataan pun. Macam tu lah memori Samsurban. Itu sebab bila saya masuk debate waktu degree dulu, saya memang duduk third speaker. Saya boleh balas dengan fakta balik apa benda yang orang debate dengan saya. Itu sebab dia. Okay? So, kena cepat. Jangan lambat. Hadir kelas. Kemudian apa yang kita kena buat? Apply. Mana yang lecturer bagi? Tolong baca. Suruh baca, baca. Suruh kita buat, suruh buat assignment. Buat assignment. Suruh cari ni. Cari. Dengar pesan guru datang dari Padang Keladi sehingga sekejap di Tanjung Karang macam mana ilmu nak menjadi kalau sudah dilanggar pantang dan larang kalau lecturer suruh buat buat kalau suruh jangan buat jangan kita buat faham seterusnya apa yang kena ada seterusnya apa yang perlu ada pada diri kita adalah mantapkan apa yang kita lemah subjek yang kita slow tanya kawan kita yang pernah tolong ajar saya ni boleh tak kau tunjukkan aku aku tak boleh lah ini aku tak faham lah ni macam ni tak faham tak lagi tolonglah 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 sudah hanya bawa jumpa lecturer lecturer pun buat satu kelas khas mungkin kalau perlu lecturer akan ajar kita masalahnya nah, you all tak faham tapi you all tak pergi kat lecturer you tak jumpa kena tanya seterusnya apa dia seterusnya apa yang kena ada adalah profesional jangan campur aduk peribadi dengan belajar jangan campur belajar-belajar betul, betul time main-main betul-betul time tidur tidur betul-betul ini time tidur kita main tu sebab waktu belajar kita tidur bercampur-campur tak salah nak main. Ada masanya. Tak salah nak tengok movie. Tapi takkan semua movie kau nak tengok back to back. Pilih apa yang kita nak tengok satu hari. Kita manusia. Otak kita mungkin penat. Boleh nak tengok satu cerita. Tengok. Pam. Tapi dah. Lepas tu sambung belajar balik. Ada masa nak main game. Boleh. Tapi jangan berjam-jam main game. Sampai kau tak belajar. Itu bukan cara dia. Kita manusia. Kita pun tak boleh. Kalau belajar je boleh pecah ni. Putus surat kepala kita. Boleh. Itu sebabnya kena kena pandai membahagikan masa. Orang yang bijak akan nampak jalan pada setiap masalah. Bukan nampak masalah pada setiap jalan. Itu sebab kena susun atur strategi tu. Profesional. Waktu belajar, belajar betul-betul. Tidur jangan boleh lebih lebihan Kawan saya dulu dekat UITM ada seorang kawan saya. Dia boleh tidur bukannya dua jam. Dia tidur dua hari. Dia tidur dua hari puan. Bayangkan. Orang biasa bangun. Eh dah buka orang apa dah. Dia tak. Dia bangun. Weh hari apa dah. Dia tanya hari apa dah. <silence> Tapi yang bagus dia pasal dia. Tak lama lepas habis belajar tu. Kita orang ada yang dah sama kerja. Ada yang sambung belajar lagi. Dia bekerja dekat satu kolej swasta. Saya tak nak sebut kolej mana. Dan Alhamdulillah dia sambung study. Hari ni dah bergelar doktor. Dia ambil PhD dekat mana? Dekat US. Oh, steady dia. Saya kata, bagus, bagus, bagus. Power, dia kata. Betul. Sebab, Imam Syafi'i pernah kata tau, kalau kita tak nak belajar, kena tahan perit yang telinga dipanggil bodoh sepanjang hidup kita. Ingat eh, kekayaan yang paling besar adalah akal. Kemiskinan yang paling besar adalah bodoh. Keburukan yang paling buruk adalah terpesona pada diri sendiri. Dan semula-mula perbuatan adalah akhlak yang baik. Saya ulang balik. Kekayaan yang paling besar adalah akal. Kemiskinan yang paling besar adalah bodoh. Keburukan yang paling buruk adalah terpesona pada diri sendiri. Syok sendiri. Dan semula-mula perbuatan adalah akhlak yang baik. So, kejar ilmu. Sebab akal ni akan pandu kita. Dengan ilmu ni akan bawa akal kita nak bawa ke mana? Lepas ni apa? Lepas ni apa? Kenapa kita dilantik sebagai engineer kat company tu? Sebab dia nak pakai otak kita ni. Bukan nak pakai tubuh badan kita. Otak kita tu. Yang ni nak buat macam ini, ni ni. Ah cadang mungkin saja tu kita buat macam ni kot. Ini ni saya rasa tak sesuai. Ini dia punya dia punya condong dia tu. Otak kita dia nak pakai. Iya. Gaji engineer tak sama dengan gaji pembantu tadbir. Tak sama dengan gaji seorang pegawai kerajaan biasa. Tak sama. Sebab dia jawatan profesional. That's why you berada, you kena ada pride tau. Belajar engineering ni. Dulu masa di UITM, dua school yang paling bermusuh sekali engineering dengan law memang tak ngam ha. yang satu lagi itu di dalam dunia dia medik saya kalau ceramah ni dengan budak-budak medik saya buat lawak tu lima minit lepas tu boleh gelak sebab dia kena analisa tu lepas ni haa kelakar tu boleh dapat boleh kelakar tu betul betul Memang you all belajar attention, tapi bukan bermakna you all tak boleh berjaya. Boleh. Pandai. Waktu belajar, belajar. Waktu main-main. Main-main betul-betul. Pernah tengok orang main belajar? Bapak kepada bola dihantar oleh Safiq Rahim. Dihantar ke tengah. Ditandu oleh Zahid Zakon. Zahid Zakon membawa Syed Rasulullah. Dihantar pula. Oh, kita melihat bagaimana Safiq Rahim membawa bola itu sampai membawa buku matematik. Pernah dengar tak? Memang tak pernah. Memang kau tak pernah dengar. Okey. Seterusnya apa yang kena buat? Semangat yang kukuh. Iltizam. Bersungguh-sungguh untuk capai kejayaan. Tak boleh boleh kot kau rasa okey kot tak, tak, tak. kena sungguh-sungguh berazam dengan sekuatnya betul ada satu kisah yang tiga ekor katak jatuh dan pergi pernah dengar tak tiga ekor katak jatuh dan pergi tiga ekor katak ni nak keluar nak nak, nak lompat ada seekor katak dekat atas ni penghasut penghasut katak kat atas ni. katak pertama cuba lompat katak-katak kata jangan tinggi ni mati kau nanti jangan jatuh katak pertama mati katak kedua pula cuba lompat. Cuba lompat, cuba lompat. Katak ke atas cakap, "Jangan, tinggi, mati kau nanti. Zap, jatuh katak kedua pun mati." Sampai katak ketiga dia cuba lompat. Katak ke, "Jangan, tinggi ni ya Allah, Islam katak tu." Tinggi ni, tinggi ni, tinggi ni, zap katak tu berjaya keluar. Kenapa? Sebab katak yang ketiga itu pekak. Katak tu tak dengar pun dia kata, "Tinggi apa?" Dia kata, "Tinggi ni jangan, jangan." Yang diingat, "Tinggi lagi, tinggi lagi, tinggi lagi." kita kena positif kuatkan semangat kita kalau saya kata boleh boleh lah tu sebab saya beritahu tadi result saya 2.62 saya ingat nombor tu 2.62 2.77 kurang 2.93 last kali saya dapat 3.58 3.6 3.7 masa saya ambil degree in law degree in law di UITM berapa ramai yang fail kena tendang keluar masa tu dua orang saja sahabat sahabat saya saya dengan seorang lagi mulia idayu binti ahmad dia dapat 3.58 saya dapat 3.63 masa masa degree in law tak nak begitu langsung masa tu uh, apa timbalan naik chancellor profesor dr ibrahim apa masa tu dia kata kita tubuhkan satu kelab anugerah dekan dia minta saya jadi presiden masa tu so kalau kita ada keazaman kita nak kita boleh capai tapi kalau pada awal lagi kita tak boleh nak boleh habis susah susah we kita sendiri yang letakkan dia susah maka badan kita dah bereaksi untuk kata dia tak boleh. Dan kemudian sekali organize Susun satu strategi. Kita nak berjaya susun jadual kita bela belajar. Jadual kita main, jadual kita nak keluar, jaga. Tengok sesuai. terlampau banyak main pun tak boleh. Betulkan balik jadual tu. Terlampau banyak sangat rehat pun tak betul dan begitu juga yang terakhir, letakkan niat ni yang baik letakkan aku Ya Allah nak belajar gajah-gajah ni sebab nak bahagiakan kedua ibu bapa aku aku nak bahagiakan guru-guru aku pensyarah-pensyarah aku aku nak berjaya ni aku nak ubah nasib keluarga aku Ya Allah aku nak berjaya aku nak cipta legasi aku sendiri Ya Allah hari ni semua SD, SD, SD ada orang kena SD samsurbat, samsurbat Alhamdulillah saya pun tak sangka saya baru balik dari Singapura dua hari lepas saya tak sangka saya kena serbu daripada daripada airport canggih tu sampai ke expo tu tak berhenti orang Ya Allah saya kata tak sangka lah pula saya sambutan di Singapura sangat itu kemudian memang dah selalu komen-komen dekat dalam saya punya media sosial terima kasih banyak begitu juga di Indonesia Alhamdulillah tapi semuanya bermula dengan dengan ilmu itu sebab pantun dulu ada bunyi kain songket benang sutra lilit sebalit buat selempang ilmu yang banyak jadi cahaya walaupun sikit menjadi terang Ilmu you all bukan sikit. Banyak you all belajar kat sini. So manfaatkan. Belajar betul-betul. Dapatkan result yang terbaik. So bila keluar, kita tak risau. Pergi je lah mana market kerja pun. Kalau orang tu tak ambil kau kerja, tutup syarikat tu. Macam tu lah kita punya level nak letak kan. Kita jual. Jual kita punya result ni kat dia orang. Okay, uh, saya starting gaji, you expect apa? Saya expect 5,000. Starting. Uh, tapi kita tak boleh tak apa, kita tak nak tak apa, saya pergi company lain. Kita boleh cakap macam tu sebab result kita bagus. Result <laughs> 2.5. Macam mana? Sudah jadi apa? Jadi pembantu tak buat kerja pun tu tak walaupun kita ni engineering. Tu yang kita tak nak. Faham eh? Hakikat dekat luar sana market kerja sangat kejam. Tu sebab you all kena belajar dapat result terbaik supaya you all boleh menempatkan you all pada kerja-kerja yang baik insyaAllah jadi saudara-saudari yang dikasih sekalian saya pun tak adalah nak ni sangat kan? tapi pesanan saya tu hanya sekadar nak mengingatkan sempat berdasarkan apa yang kita semua akan lalui benda tu realiti rumah, saya pernah tanya saya pernah tanya okay, berapa ramai yang nak siapa yang nak cerita-cerita dia saya keluar besok bila saya dah berjaya nanti saya nak beli rumah flat aja. Tengok tak kan? Saya tak nak duduk rumah lain, saya nak rumah, saya suka sangat rumah flat uma flat, uma flet pangsapuri. Betak oh, nak okey. Siapa nak rumah rumah teres yang kecil 18 kali 60. Tanah ni ya? tak nak tak nak okay. Siapa nak rumah semi D ada tanah tepi. Katakan. Tak okey, siapa nak rumah banglo katakan. Kan? Yang lain nak duduk bawah jamatan ke apa <laughs> Saya ulang balik, saya ulang balik. Re, eh, decide tau, decide, decide. Berapa ramai yang nak duduk rumah flat murah tu? Angkat kan? Tak ada okey. Berapa ramai yang nak duduk rumah teres yang kecil tu yang boleh masuk sebiji kereta je dalam tu? Angkat tangan? Tak ada. Berapa ramai yang nak duduk rumah rumah semi D? Semi D ada tanah tepi. Angkat tangan. Mungkin boleh sidai kain, boleh gosip orang sebelah. Eh, lama tak nampak kau. Okey. Berapa ramai? Nak angkat tu tu angkat tu Okey, ramai lah. Alhamdulillah. Berapa ramai yang nak rumah banglo? Angkat tangan. Satu tingkat. Banglo dua tingkat. Hu, okay. Tiga tingkat, satu lagi bawah tanah. Hu, okay. okay. fine. Okay, cik. Ber -ber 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 tengok prof, prof tengok eh. Dia dah kat tangan. Okay, fine. Kedua, saya nak tanya. Siapa yang aku besok, dah grad besok, aku dah kerja, aku nak sangat beli motosikal demak. Motosikal demak yang, demak adalah yang, berapa ramai? Oh, tak ada. Okay. Siapa nak beli? Yes, five pun jadilah. Siapa pun kan? Oh tak ada tak ada. Siapa nak beli motorbike? Angkat tangan betul-betul jangan risau. Tak ada makah pun kat sini. Nak beli motor Yamaha Ducati. Okey, siapa? Okey, berapa ramai yang nak Harley Davidson? Siapa yang nak Vulcan Vulcan yang besar tu, Goldwing. Yang tu yang to, to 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 ada yang tu yang ada siap siap gear reverse. Motosikal Spider, motosikal Spider tu yang dua tayar depan, satu tayar belakang tu. Bukan yang hantar gas tu, yang Tak, ni yang kategori bikers kalau naik tu, memang tayar tu besar yang depan dua, belakang satu. Dua, siap ada radio, ada TV ke depan. Siapa nak? Okey, maknanya gamai nak motorbike, gamai nak Ducati. Okey, Harley Davidson tadi pun ada. Fine, okey. Katalah dah kahwin. Jangan feeling sangat, perempuan yang kuisa. lelaki tu sangat, perempuan. Katalah dah kahwin. Kau mula dah terbayang, no? tu menyampah ke tu? Okey. Katalah dah kahwin, saya nak tanya... ...anak nak bagi siapa jaga? Sonia, <tuk> diam. Sonia nak bagi anak, nak bagi siapa jaga? <tuk> ha? Bagi nenek dia. Mana bagi mak Sonia lah. Ha? Nenek. Bagi moya, okey. Tahu tak nenek kau cakap apa? Eh, dia nak ponek jaga kau, nak jaga nak kau pula. Dia nak cakap macam faham? Okey, Tasha nak bagi siapa jaga? Bagi parents kau jaga. Kau tu tak mahu aku cakap apa? Cukup-cukuplah azab nak jaga kau, nak jaga anak kau pula. Syasha nak bagi siapa jaga? Sendiri jaga. Syasha, cita-cita Syasha, Syasha nak jadi apa? Ya? Yeah? Dia nak jadi engineer. Pernah tengok tak engineer pergi site bawa anak? Okey Diamlah Orang-orang kerja ni Sebenarnya tak pernah kan Mungkin masuk jaga sendiri tu Bagi dekat pengasuh lah Berhentak kat pengasuh Hantar kat nursery Nursery jaga budak Bukan nursery pokok tau Bukan disiram Anak kau rari-rari kan Okey bagi pengasuh jaga Ataupun bagi orang gaji Ada cakap tadi bagi orang gaji Berapa ramai nak bagi orang gaji Angkat tangan Confident nak bagi orang gaji Jaga anak dia Okey, berapa ramai nak hantar dekat pengasuh Dekat DK ni. Mana? Okey. Yang lain pandai-pandailah dia ustaz. Aku suka di side. Sekali lagi, berapa ramai nak bagi orang gaji? Berapa ramai yang nak bagi pengasuh jaga? Yang lain tu ada pertentif lain. Pandai-pandailah dia ustaz nak hidup. Baby kot. Tak apalah, saya andaikan ramai yang nak jaga sendiri tu bagi kat pengasuh dan sebagainya. Fine seterusnya nak bagi mak berapa sebulan Sonia wow very structured kata Sonia ni 30% daripada gaji saya kau ingat ni nak buat pinjaman apa habis nak bagi berapa dekat ayah Sebulan bagi berapa? agak lah. Ha? Family tak apa-apa bagi je lah. Macam mana? Family tak ada minta? Berapa-berapa minta bagi? Wow. <laughs> itu cakap sebelum dapat gaji tu. Okey, mak. Nah, duit belanja mak seribu. Ayah, ni belanja mak, uh, ni belanja ayah 500. Apa Apasal ayah kurang pada mak kau? Oh. Ayah sokok. <laughs> Contoh lah, okay. Fine. Okay, saya sekarang, sekarang saya kira eh. Sekarang saya kira. Gaji untuk orang yang tak belajar. Untuk orang yang tak belajar. Pertama, kita akan kira barang-barang yang kau tak nak, bukan barang yang kau nak. Rumah ambil flat, sewa, 500 sebulan. Kedua, ambil kereta. Oh, lupa nak tanya. Kereta apa kau nak pakai? Azia, angkat tangan. Azia mungkin kau nak sebagai second car lah kot. Kan? Okay. Siapa yang cerita-cerita dia, dia nak sangat BMW. Angkat tangan, tak apa. Siapa nak Mercedes Benz? Siapa nak Velfire Alphard Siapa nak bas sekolah? Dia nak bawa family ramai kan? ok tak apa saya kira eh rumah flat 500 saya kira kereta kita akan pakai kereta kereta Azia yang harganya 500 ringgit sebulan 1000 ok kemudian motosikal kita ambil demak 250 ringgit itu pun beli dekat singa tak payah down payment 250 ringgit sebulan kita bayar selama beberapa tahun ok tu dah berapa 1250 pengasuh saya letaklah, saya letaklah 250. Berapa? Memang tak ada, tak ada. Pengasuh budak tu 70 ringgit, budak pakai pampers pun 500. Paling rendah. Sudah so, berapa? Dah 1500 ringgit. Okey, minyak. Minyak motosikal, eh minyak kereta saya letak 500 ringgit sebulan. Tanya puan ini cukup tak 500 ringgit sebulan minyak? Tak cukup. Saya letak 500 ringgit sebulan, maknanya kereta tu kau tolak sampai jalan besar bus tak izin. Kan? Mungkin kemudian, kemudian saya kira lah bagi mak ayah ni tak kira lagi motosikal pun saya bagilah minyak dalam satu setengah dan tinggal dua 200 lagi kita letak lah lagi seratus seratus bagi mak seratus ayah seratus dua ribu tiga ratus lima puluh sebulan saya nak beritahu dua ribu tiga ratus lima puluh sebulan ni bersamaan dengan gaji bekerja dalam sektor kerajaan bertaraf ijazah Maknanya kalau kau tak buat sesuatu yang luar biasa belajar rajin-rajin dalam bidang engineering, bidang profesional ni kau akan end up kerja macam tu dan benda yang kau tak nak pun kau tak boleh dapat. Itu pesan saya. Ni nak buka realiti ni. Itu sebab kena belajar. Sebab you all ni bidang ni bukan bidang biasa-biasa, bukan kaleng-kaleng tapi bidang engineering ni bidang profesional. Saya sini cakap dengan poin ini tadi InsyaAllah kalau rezeki saya pun nak hantar anak saya sini InsyaAllah Tapi dia akan rahsiakan identitinya Anak Samsul debat Dia kata kan tak boleh tak boleh tak boleh tak boleh Ada orang tahu anak saya tu Ha debat jawab Debat dengan anak aku Wah ngasam betul <laughs> Kan eh jadi saya doakan mudah-mudahan yang ada dalam dewan hari ini akan dia berikan keterangan hatinya supaya dapat menerima ilmu dengan baik. Saya doakan yang berada dalam dewan ini akan mendapat keputusan yang cemerlang. Saya mendoakan yang dalam dewan ini menjadi penyujuk mata, penyujuk hati buat kedua ibu bapanya. Saya jadikan pelajar-pelajar ini menjadi pelajar-pelajar yang beradab, berakhlak, tidak menyakitkan hati guru-gurunya. Saya doakan pelajar-pelajar yang ada dalam ini berjaya di dunia dan di akhirat. Saya berdoakan mudah-mudahan pelajar-pelajar JMI ini menjadi pelajar-pelajar yang menjadi sebutan sebagai pelajar cemerlang seluruh dunia mudah-mudahan. Ha, nah, jadi rasa cukuplah sekadar itu. Ada apa-apa soalan nak tanya? Koma. Kalau tanya apa soalan ni koma. Okey, siapa soalan nak tanya? Mikrofon ada dekat tengah. Okey, yang lelaki ada apa-apa soalan nak tanya? Okey, tak ada eh. Betul tak ada? Saya kira lima. Empat. Tiga. Tengok, bila cakap tanya, kau sebut nama kawan kau. Kau, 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 kau. Kenapa? Amir ha, nak tanya. Haa, cepat. bukakan nama kursus dan juga tahun diizinkan. Macam mana kita dulu kita Biasa kena eh. Ha. Uh, siapa nama tadi? Lah. Iqbal. Iqbal. Okay. Sebenarnya saya pun pernah kena macam tu kita nak tanya ni kita kena bantai balik sebab yang dimarah tu adalah benda yang kita tanya tu benda yang lecture dah suruh baca mungkin lah mungkin tapi satu je ada satu kisah ada seorang ni dia suka mendapatkan ilmu yang baik dia suka mendapatkan ilmu yang baik kalau ada orang ada ilmu yang hebat dia akan pergi sanggup pergi cari orang tu Maka dia tanya-tanya-tanya ada seorang tu cakap ni di negara Cina. Dia kata kalau kau nak belajar ada seorang si tua bijak ni, si tua bijak ni dia duduk kat atas lembah pegunungan, duduk kat pegunungan atas sana. Kalau kau nak pergi, pergilah kat sana. Dia tu ada ilmu ilmu, ilmu yang hebat. Dia pun datang. Nak pergi tu, dia kena rentas hutan, kena berenang, kena naik kena rentas paya, naik bukit, turun bukit, naik sampailah ke ke pegunungan setelah 3 4 hari perjalanan akhirnya dia sampai kat puncak gunung tu. Sampai ke puncak gunung tu, dia ketuk-ketuk, dia bagi-bagi salam kan. Tak buka-buka pintu. Dekat setengah jam, akhirnya pintu tu buka, seorang perempuan tua tu buka. Ya, aku nak jumpa dengan si tua bijak tu. Nak jumpa dia sekejap ya, dia pun tutup pintu. Tutup pintu, dia tunggu punya tunggu punya tunggu satu jam. Satu jam dia menunggu kat luar tu. Tadi dah setengah jam ketuk. Satu jam lagi dia tunggu. Dia dah mula dah berubah. Dia dah mula tak sedap lah. Dia dah mula rasa feel uneasy, rasa tak senang kemudian baru dia nak ketuk pintu tiba-tiba pintu tu buka ha, boleh masuk awak tunggu dekat sini dia duduk dekat meja tu dekat kursi dekat meja tu dia duduk bila dia duduk dia tunggu lagi setengah jam dia dah mula dah hangin dia aduh susah betul nak jumpa dia ni. sekali datanglah orang tua tu si tua bijak tu pun datang dia bawa satu teko air dengan gelas dia ambil gelas macam tu satu teko air awak nak minum? dia tanya dia dah tak jawab dah dia angguk lah sebab dia angin dah ni Dah tunggu lama. Akhirnya dia curahkan air. Air kopi tu dia curah dekat dalam cawan tu. Curah tak berhenti. Dia curah. Benda tu melempah keluar. Keluar. Dan akhirnya oh dia kata. Kamu gila ke apa? Dia kata. Dia marah orang tu. Si tu bijak. Maka orang tu ni kata. Tak apa. Awak duduk di luar sebentar. Awak fikir dulu. Nanti awak dah fikir. Bawa masuk balik jumpa saya. Lelaki Lelaki ni pun keluar. Dia punya fikir, punya fikir, punya fikir, akhirnya dia dapat satu kesimpulan. Dia masuk dalam balik, dia jumpa dia kata, "Aku minta maaf." Ha, apa yang kamu dapat?" dia kata. "Apa yang aku dapat adalah aku dah berhari-hari merentas kepayahan dan kesusahan. Aku dah berhari merentas payah naik gunung, turun bukit, gunung, naik bukit, turun bukit dan sampai naik ke puncak pegunungan jumpa engkau. Takkanlah beberapa jam ni aku tak boleh sabar." dia kata gitu. Kan tu? Oh itu yang kamu dapat. Ha no, bagus juga dia kata. Habis apa sepatutnya saya dapat? Sebenarnya aku nak kongsikan pada engkau dia kata. Sebenarnya dalam cawan ni dia kata. Macam itulah diri kita. Cawan kita ni ada limit dia, berapa banyak dia boleh terima. So bila kita curahkan, dia hanya sekadar boleh menutup setakat ke, ikut kapasiti dia saja. Tapi bila kita ambil dia akan melempah lempah dan dia tak akan boleh tampung lagi dah. Macam tu gap kita manusia. Bukan semua masalah kita boleh ambil telan dalam hidup kita, semua kita kena share, kita kena selesaikan, kita kena buat. Jangan biarkan cawan kita menjadi penuh dan melempah. Jadi, apa yang kesimpulan nak saya kaitkan dengan soalan Iqbal itu tadi? Tanya, memang dah patut kita bertanya sebab kita tak tahu. Kena marah, itu sebahagian daripada proses. Tapi jangan menyebabkan kita rasa putus asa. Dia marah marahlah lah. Saya pun kena mati, kena sampai apa, sampai mati berdiri kena marah. Biasa. Lecturer saya, ada seorang lecturer tu. Kalau dia masuk, memang tak ada siapa boleh masuk lepas dia. Dia masuk, dia kunci pintu. Ada lecturer, Dr. Ramlah. Ingat lagi. Bila semua orang masuk, eh, dia ketuk-ketuk, tak -ketuk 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 -ketuk. You pergi balik. Saya tak nak tengok muka you. Pergi balik. Dia kunci pintu. Jangan ada orang masuk selepas dia. Walaupun kita ada hal. Itu bukan isu. Dia nak orang mesti sebelum dia. Haa. Kena marah lah, kena marah. Kau tak suka? Kena halau, kau buat macam mana? Kena beli atas kursi, proses. Malu, memang malu. Kena watan, biasa. Tapi, itu proses pembelajaran kita. So, jangan putus asa. Sebab dia guru. Akhirnya, benda yang kita dapat tadi tu, sangat bernilai sekali. Nilai dia sangat besar sebab kita pakai sepanjang hayat kita. Apa yang kita belajar. Okay? Terima kasih soalan pada Iqbal. Next question. Okay, silakan. Dua kosong. Orang oh, perempuan dia mengalah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Azim Azim. Azim. Aa, saya, saya, saya. Apakah langkah yang mesti ada di pusat untuk, untuk eh, Ustaz, Terima kasih. Okay. Terima kasih Masih banyak Apa langkah yang saya ambil Langkah yang terpaksa saya ambil <laughs> Saya cerita tadi bro, Saya punya result periksa Saya drop Saya fail paper Satu paper Sebab business mat saya Kemudian saya drop paper tu Kemudian masuk semester 2 Kalau nak naikkan grade Saya drop lagi 2 paper Masuk semester 3 Saya drop lagi 1 paper Akhirnya saya butang 4 paper Masa saya part 3 Saya naik daripada 2.62 Naik 2.77 Kemudian naik 2.93 Masa tu saya kata saya tak nak Saya tak nak lagi dah Kalau ni ma mah mau Kalau kalau saya teruskan macam ni Sampai bila pun saya tak grade Saya kata So saya bawa masa part 4 Saya bawa 10 paper Bila bawa 10 paper Langkah anda ni, Azim tanya apa yang persamaan untuk saya dapat sebab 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 lepas tu saya dapat 3.58 bila sebab 10 paper. Sebab kita rasa tanggungjawab nak belajar. So untuk makluman semua, tak semua kelas saya boleh masuk. Sebab paper banyak sangat. So kelas tu tutorial dengan kita punya mass lecture, kita susun-susun akhirnya ada beberapa paper saya termasuk join kelas PJJ. Saya kena masuk kelas orang tu out campus. Jadi saya kena belajar Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat dan Sabtu saya kena belajar. Kena itulah pengorbanan saya semasa tu padan muka kau siapa sudut paper. Contoh ayat dia. Dan saya kalau masa tu saya belajar ke UTM dekat London kan. Dekat aja dengan Semban Lendu Alor Gajah Melaka. So, saya nak balik rumah pun hari Sabtu lepas kelas baru saya naik bas express balik ke Semban kemudian rehat malam balik-balik semua ke Melaka. Kalau nak balik lah, kalau boleh balik minggu tu. Kebanyakan minggu saya tak balik. Dan setiap petang saya memang suka saya sepak takraw. Saya belajar macam biasa. Dan ada kelas-kelas hari Selasa dengan Khamis subjek English, saya terpaksa join group gr PJJ juga out campus punya yang pukul yang buat petang punya. So pukul orang pukul 4 pukul 6 tu orang dah balik kelas, saya kena pergi belajar lagi. Saya join kelas orang tua. -tua. Memang belajar dengan orang tua ni mencabar betul. Mak orang tua ni bukannya duduk dalam kelas, sejak keluar asap rokok, sejak begini kita pun dah lantak engkau lah aku nak belajar. Ha, tapi itulah langkah yang saya terpaksa buat. Kena buat. Dan satu lagi, tak boleh simpan lama Zim. Maksud tak boleh simpan lama, apa yang kita belajar, balik tu kita kena tulis balik note tu, kena terus buat dia punya latihan dia, check balik pasal question berkaitan dengan topik tu. Terus buat. Sebab saya fikir, masa final nanti saya takut saya tak ada masa nak cover semua sekali. Saya kena buat setiap masa. Saya kena faham terus dan kena ingat terus. Tu sebabnya yang saya kata tadi, saya boleh memorize note lecturer saya. Saya boleh tulis balik. Dan tu makluman semua siapa sampai sekarang saya masih hasah lagi otak saya ni dengan baca majalah Dewan Masyarakat sebab saya nak current issues tu sentiasa ada dalam kepala saya. So bila debaters, debaters, UITM, USIM, UKM, UM datang jumpa saya nak bincang macam mana nak kupas topik, macam mana nak bawa topik ni jadi kerajaan, jadi pemangkang macam mana, saya dah ada dah maklumat-maklumat terkini dalam kepala saya. That's why terpaksa kalau tidak otak kita ni jadi malas dah jadi tepu kita tak belajar dia jadi pekat susah nak terima tu sebab saya masih so langkah-langkah tu insyaAllah bila kita nak azim kita tahu dah kita nak buat apa kita tahu dah kita nak belajar apa kita tahu dah macam mana nak susun masa kita sebab kita tahu kita tak ada masa Okay, terima kasih satu lagi soalan perempuan Okay, ada juga wakil perempuan lah ha? Silakan. Salam. Ya. Yeah? Nur Azlin. Nurul Azlin ke, okay. Nurul ke. Okay. Rapat sikit dengan mic. Okey ha. Huh. Rasa menghormati. Oh, Okey, okay. masih. Okey. Ini sebenarnya isu menghormati ini adalah isu akhlak dan adab. Kan saya kata tadi makan sirih berpinang tidak pinang ada di Kota Melaka, makan sirih yang tidak tagah dek budi dengan bahasa. Ada satu lagi pantun. Kalau mencari pokok berbuah, pucuk elobek, dahan berdaun. Kalau nak jadi insan bertuah, duduknya beradab, tegaknya bersantun. So, sebagai guru, wajib kita hormat dia. Kalau tengok, um, Imam Ibn Abbas. Imam Ibn Abbas pada satu hari itu dia nampak. Dia nampak seorang sahabat. Itu adalah merupakan sahabat-sahabat Nabi, semua guru dia. So, dia nampak sahabat Nabi, seorang sahabat Nabi ni. Saya dah lupa dah nama dia Allah. Tak apalah nanti kemudian lah tu. Tak lah bila kena panggil lagi lah ni. Jadi bila dia nampak guru dia ni tengah menunggu kenderaan, maka dia bawa satu kenderaan, kereta kuda ke kereta unta, lebih kurang macam tu. Bila dia naik atas tu, berjalan aja guru dia ni, dia berjalan kaki mengiringi guru dia. Kemudian dia kata, lah, dia cakap dengan Imam Abbas, kenapa, kenapa engkau boleh berjalan kaki kau tak naik sekali dengan aku? Kata. Maka kata Imam Ibn Abbas, beginilah kami diajar cara menghormati guru kami oleh Rasulullah SAW. Bila sampai ke tempat ini dia tuju, turun saja guru ini tadi, Terus dia salam Imam Ibn Abbas tapi dia salam cium tangan Imam Ibn Abbas. Sedangkan Imam Ibn Abbas, kita tahu dia jauh lebih muda daripada para sahabat. Dia salam cium tangan ini. Kenapa kau salam cium tangan aku? Kata Imam Ibn Abbas. Beginilah kami diajar cara menghormati salah silah keturunan Nabi Muhammad SAW maka salam cium tangan salah satu hormat ni memang dah lama berlaku jadi dalam bab hormat Imam Malik pernah sebut biar ilmu sedikit tapi jangan tak ada adab biar ilmu sedikit tapi jangan tak ada adab maknanya bukan kita jangan belajar lagi tinggi ilmu kita sepatutnya lagi tinggi adab yang kita kena jaga Salah seorang daripada anak murid Imam Malik namanya Abdullah Abdul Rahman bin Qasim. Abdul Rahman bin Qasim kata, "Aku mengabdikan diri aku untuk belajar ilmu dengan Imam Malik selama 20 tahun, tetapi 18 tahun dihabiskan untuk belajar adab sahaja." Itu sebab dengan guru kita kena beradab, kena hormat dia sebab kalau kita tak hormat, jangan risau, garanti ilmu takkan boleh serap masuk dalam kepala kita. Jangan disakitkan hati guru kita. Yang dia cakap tu sebab salah satu adab eh, salah satu adab. Lecturer kita dia mengajar beribu orang dah. Dia tak ingat dah mana dia pernah cerita, mana dia tak pernah cerita. Saya tak pastilah saya pernah cerita kat you tak cerita ni. You tahu, dia buat kelakar. Dia pun cerita tuntang-tuntang. You cerita ni dah cerita dah ni. Gelak aja buat macam tak pernah dengar cerita tu. Itu adalah adab yang diajar. Faham? Sebab guru kita ni nak jaga ramai orang. Kita memanglah ingat dia belum cerita dia dah cerita ke kita ingat. Tapi bab adab memang kena jaga. Itu salah satu daripada perkara yang Nabi ajar. Adab. Tak dibu awla dukum bisalah asyak. Dia kata, adabkanlah anak-anak kamu tu dengan tiga perkara. Pertama, bihubbi Rasulullah SAW. Ajar dia sayang Nabi. Bihubi alihi, ajar dia sayang alih keluarga Nabi. Dan bikira atil Quran, ajar dia membacakan Quran. Maknanya adab ini penting dalam hidup itu. Guru kena jaga. Saya sampai sekarang, kalau pergi ke Kelantan, Darul Naim pergi ke Kota Baru, saya akan jumpa dengan tok guru debat saya, nama dia Cik Khairul Azan bin Cik Ahmad dari Tanah Merah, Kelantan. Dia roommate saya dulu masa diploma. Tapi dia yang develop saya sampai jadi seorang pemidato. Kemudian dia ajar saya jadi pendebat. Bila saya sambung degree, dia terus kerja. Saya bila sambung degree, saya punya pencapaian di, debate lagi tinggi pada dia. Tapi saya tak pernah anggap saya lebih bagus pada dia. Sebab dia yang memulakan langkah pertama mengajar saya dalam debat dan pidato. Dan sampai hari ini kami masih berkawan baik. Itu sebabnya adab sangat mustahak. Jagalah adab kita. Jangan kita rasa, ah dia ni orang kampung. Ah lecturer kita ni, alah apa benda yang dia tahu. Jangan. Dia pengalaman dia lagi besar daripada kita. Dia dah mencapai satu tahap yang kita belum capai lagi. So kalau kita dah merenah-renahkan guru kita, macam mana kita nak sampai tahap yang dia tu boleh capai? Tu cerita dia. Okey, Nurul Azlin, terima kasih banyak. Cara tu simple aja. Belajarlah merendah diri. Belajar merendah diri. Belajar merendah diri tu sebab kita nak dapatkan sesuatu lebih berharga daripada orang lebih hebat daripada kita iaitu guru kita. Saya sampai sekarang masih lagi kontak guru-guru lama saya. Saya masih lagi bayangkan saya jumpa dengan cikgu matematik yang mengajar saya matematik darjah 4, 5 dan 6, eh, darjah 3, 4 dan 5 dulu. Saya jumpa dia dekat mana? Dekat Pontian kita orang layan sup Pak Habib dekat Pontian. Puan apa nama dia cikgu Noraini Amran. Dia mengajar bayangkan kami jumpa setelah le lebih 30 tahun kami jumpa. Ha. Saya kontak balik, jumpa balik cikgu matematik cikgu sekolah rendah saya, cikgu Fatimah dekat belakang sekolah lama saya. Dia rupanya dia duduk kat situ. Saya jumpa dah macam nenek-nenek dah. -nenek pakai kain batik dengan baju nenek ni, pakai sekop kepala tu. Ya Allah, saya kata. Ha, bayangan punya cepat masa berlalu tapi itu salah satu cara saya hormat kat guru saya. Sebab guru-guru kita dia mengajar kita tahap dia dekat dalam ni. Dia pensyarah. Dia mungkin jadi pensyarah dia mengajar kita. Tapi kita keluar sana, kita dapat lagi hebat lagi daripada pensyarah tu. Kita mungkin jadi engineer yang hebat. Mungkin kerja kat syarikat konglomerat yang hebat-hebat yang besar-besar. Tetapi jasanya bermula dengan guru kita yang mengajar kita dekat dalam ni. Itu sebab wajib kita hormat pada pada guru kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari yang dikasihi sekalian, saya cukup sekadar itu. Ucapkan terima kasih banyak. Bak kata orang sepanai-panai tupai melompat akhirnya jatuh ke tanah jua. Walaupun perkongsian sudah tamat mudah-mudahan meresap ke dalam jiwa. Budak-budak membawa galah nak menjolok buah berangan. Kalau ada silap dan salah dikata tidak dicaci jangan. Cantik dipandang rumah penghulu. Kayu terukir dari papan. Alang-alang menuntut ilmu. Sebutir pasir. Kembangkanlah menjadi intan. Tenang-tenang air di laut. Sampan kelok mudik ke Tanjung. Hati terkenang mula menyebut. Jasa baik pihak penganjung menyemput hari ini. Rasa nak junjung.